Syarikat telekomunikasi diingatkan supaya tidak hanya mengejar keuntungan semata-mata dan meminggirkan perkhidmatan jalur lebar di luar bandar, kata Menteri Komunikasi dan Multimedia Anwar Musa. Beliau berkata pihaknya mendapati di sesetengah tempat talian telekomunikasi yang ditawarkan tidak standing dengan perkhidmatan yang diwar-warkan kepada pengguna dan ia jelas menunjukkan keadaan yang tidak adil. Katanya kementerian akan memantau prestasi kewangan syarikat telekomunikasi di negara ini supaya tahap keuntungan yang diperoleh dikembalikan semula kepada perkhidmatan di luar bandar. Beliau menambah pihaknya terus membuat semakan secara rawak dan mendapati sesetengah tempat kelajuan internet bukan sahaja di bawah 25 Mbps, malah ada di bawah 10 dan 5 Mbps. Mengenai pembinaan menara telekomunikasi di program Jalinan Digital Negara, Anwar berkata arahan kerja akan dikeluarkan bulan ini termasuk kerja-kerja pembinaan menara di Sabah dan Sarawak. Katanya matlamat kerajaan menjelang akhir tahun ini perkhidmatan berasaskan spektrum 3G akan ditamatkan dan negara akan beralih sepenuhnya kepada perkhidmatan berasaskan spektrum 4G.